warga negara India yang terlibat secara langsung dalam membekalkan ataupun mengedar arak yang ada depan ni, bir dan juga liquor kepada kebanyakannya peruncit-peruncit yang menjalankan perniagaan arak tanpa lesen di sekitar kawasan Desa Jaya dan juga di Selayang ataupun dalam peringkat ini di bawah pentadbiran IPD Kombak. So, ianya ketiga-tiga tangkapan berkenaan kita akan tuduh di bawah Seksyen 304 B dan kesesaan kerana telah berterlibatlah langsung berkaitan dengan kematian warga negara Myanmar khususnya di daerah Gombak selama 6 orang semuanya.